Berapa banyak di slide kita eh? Saya tunjukkan macam mana nak tengok berapa banyak kita dapat di slide dalam satu video kita eh. Mula-mula buka dulu YouTube Studio di handphone anda. Ikut je macam arahan yang dipaparkan ni. Pilih video yang anda nak tengok. Klik je video mana yang anda rasa ada di sneakers. Pilih bahagian video analytics. Scroll sampai bawah. Klik yang ni. Dah nampak likes dan dislike. Boleh faham tak tentang cara nak tengok dislike? Untuk video kali ni saya tunjuk dekat dalam apa tu handphone punya ni YouTube Studio app. Sebab kalau tengok dalam web browser dekat dalam komputer senang. Tapi apa pun nak tahu penting tak penting di slide, jangan lupa boleh tengok video ni dan jangan lupa untuk subscribe. Saya Zul Zarif.